poin poin yang ke-24. Ancaman terhadap orang yang tidak beramal dengan ilmu. Ni bahaya orang yang tak beramal dengan ilmu. Kita telah mengetahui bahawa ulama adalah menara petunjuk bagi umat. Apabila mereka tiada, umat akan kehilangan pedoman. Lebih buruk lagi apabila para ulama menyimpang daripada jalan yang telah ditentukan oleh Allah SWT dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak beramal dengan ilmu yang diwarisinya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perbuatan mereka tidak selari dengan perkataan, sehingga mereka menjadi contoh yang buruk kepada umat dalam melakukan maksiat kepada Allah, tidak mentaatinya, melakukan kemungkaran dan meninggalkan kebaikan. Syariat Allah SWT telah memberikan peringatan terhadap perkara ini dan mengecamnya dengan keras serta menjelaskan akibat buruk bagi orang yang terlibat dengannya. Allah firman, wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu memperkatakan apa yang kamu tidak melakukannya? Amat besar kebenciannya di sisi Allah kamu memperkatakan sesuatu yang kamu tidak melakukannya. Baik, dalam ayat lain, patutkah kamu menyuruh manusia supaya berbuat kebaikan sedang kamu lupa akan diri kamu sendiri, padahal kamu semua membaca kitab Allah? Tidakkah kamu berakal? Baik, kita ambil dulu setakat ayat ni. Baik, ini satu ancaman yang sangat berat kepada orang yang belajar menuntut ilmu. Baik, orang yang jahil, yang tak menuntut ilmu, itu satu level di bawah. Baik, up level sikit, kita tambah kita menuntut ilmu. Baik, jadi yang datang kuliah ni baguslah, maknanya kita dah naik satu level menuntut ilmu. Baik, kita nak level satu lagi, iaitu mengamalkan ilmu kita. Sebab mengamalkan ilmu itu satu kewajipan bagi orang yang ada ilmu. Bukan orang alim, bukan ulama je, tak. Kita semua, ilmu apa kita ada, amalkan. Kita hanya bertanggungjawab untuk mengamalkan ilmu yang kita ada. Ilmu yang kita tak ada, tak apa, dimaafkan. Yang ada kewajipan untuk mengamalkan. Ni misalnya kita dah belajar dalam kelas, macam mana kita kena berusaha untuk mengamalkan ilmu kita. Tapi habis kelas ni balik macam biasa. Itu nanti depan Allah, lepas mati. Lepas mati nanti di hadapan Allah, Allah akan tanya, kamu belajar kan hari tu, pada hari Jumaat 1 Mei 2020 bersamaan dengan 8 Ramadan 1441 Hijrah, kan? Kamu telah pun belajar bahawa kamu mesti mengamalkan segala ilmu kamu, dan telah dijelaskan bahawa satu persatu kaedah-kaedahnya untuk mengamalkan ilmu yang kita belajar. Kemudian doa, macam mana cara untuk kita beramal dengan ilmu yang kita belajar, dan siap dijelaskan ancaman kepada orang yang tidak mengamalkan ilmu yang dipelajari. Tapi balik kamu macam tu juga. Apa yang kamu buat dengan ilmu yang kamu belajar? Nak jawab apa? Ada tanggungjawab. Ada tanggungjawab untuk kita mengamalkan apa yang kita belajar. Tutup terus kalau gitu, tak payah belajar lah. Tak payah belajar pula. Allah akan tanya, aku bagi kau masa usia berpuluh-puluh tahun hidup, kau buat apa? Sedangkan perintah menuntut ilmu tu adalah perintah yang diturunkan dalam ayat yang pertama, diturunkan kepada Nabi SAW, Iqra, disuruh bacalah. Maksudnya menuntut ilmu adalah satu perintah, dan kita ada masa dan kesempatan. Kamu buat apa? Kena juga. Jadi jalan paling selamat adalah kita belajar dan kita usaha untuk amal. Usaha untuk amal, kan? Kenapa saya katakan usaha untuk amal? Sebab Allah tu melihat usaha. Allah tak tengok hasil. Itu maha adilnya Allah. Hasil ni tak semua orang dapat. Tapi kalau usaha, semua orang boleh buat, kan? Jadi kita usaha. Dan konsep kat sini, ancaman yang dibagi adalah yang pertama, kalau golongan ulama, golongan ulama yang tidak mengamalkan ilmu dia, golongan ulama yang akhirnya menjadi contoh yang tidak baik kepada umat, atau kita tak payah pergi jauh pada ulama lah ni, ibu-ibu ni, ibu bapa yang menjadi contoh tak baik kepada anak-anak. Ibu bapa adalah pemimpin kepada anak-anak yang tahu mana baik dan mana buruk, tapi kemudian mak bapak tidak mengamalkan ilmu-ilmunya dan menunjukkan contoh yang tak baik kepada anak-anak, sehingga anak itu pun jadi tak baik sama macam mak bapak dia. Maka tu jawablah depan Allah, kan? Tentang konsepnya ketika kita tidak mengamalkan ilmu. Itulah kerosakan yang akan berlaku di atas muka bumi ni. Punca kerosakannya ada pada kita semua. Baik. Dan kemudian disebut tentang kabura maqtan, besarnya, amat besar kemarahan Allah. Yang paling Allah marah ni bila kita tu saja-saja menyampaikan tapi kita tak beramal dengan apa yang kita cakap. Dan yang paling berat menanggung tu saya lah. Sebab
saya menyampaikan kepada orang lain, kalau saya tidak ada usaha untuk mengamalkan apa yang saya sampaikan, maka berat pertanggungjawaban saya depan Allah. Baik, ada soalan Yus. Ustazah, macam mana kita ada ilmu solat tahajud dan duha, tapi kita istiqamah duha, tahajud masih dalam usaha. Ada kalimah usaha, okey. Usaha, cuma nak tahu usaha tu macam mana. Ada orang bila tak bangun, orang kejut misalnya, tak bangun, besok tu halau tak dapat tahajud lagi. Tapi saya tengah usaha lah ni, usaha. Besok tak bangun lagi, tak dapat lagi. Kita kata, nanti saya usaha lagi. Lepas tu besok, tak bangun lagi, saya usaha lagi. Besok tak bangun lagi, saya usaha lagi. Kita nak tanya, usahanya apa? Gitu. Dan kadang-kadang, kita rasa kita usaha, padahal sebenarnya kita tak buat apa-apa pun. Usahanya apa? Gitu kan? Contoh usaha, baik, untuk bangun tahajud, kenapa tak dapat bangun? Nak bangun macam mana pukul 4 pagi, kalau tidurnya pukul 2 pagi? Maknanya usahanya apa? Tidur awal. Macam mana nak bangun pukul 3 pagi apatah lagi, kalau tidurnya 12 malam, baru 3 jam tidur, kita tak larat nak bangun. Kalau bangun pun kita mamai-mamai, kita melelong-lelong, maknanya tak ada usaha. Itu bukan usaha. Kita kata nanti saya usaha lagi, apa lagi usahanya? Kita usaha buka loceng. Cubalah cek selama hidup kita ni, dah berapa puluh tahun hidup atas dunia ni, sejauh mana loceng berkesan kepada kita. Kalau loceng tak ada kesan kepada kita, maknanya itu bukan usaha. Itu macam lepas tangan, asalkan yang penting aku buat benda. Saya dulu ada kawan masa kat Mesir tu, dia nak bangun memang cukup susah. Jadi cara dia buka loceng. Lepas tu tak berkesan, dia buka 2 loceng. Tak berkesan juga sampai 5 loceng. Tak berkesan, akhirnya apa dia buat? Sebab bila loceng bunyi, dia bangun tutup. Lepas tu dia tidur balik. Baik, dia buat 1 loceng, dia letak atas pintu. Maknanya kalau nak tutup loceng tu, dia kena panjat kursi. Tutup. 1 loceng atas almari. Pun sama, kena panjat kursi. 1 loceng dia sembunyi belakang almari. Supaya kalau nak ambil tu, tangan memang kena masuk, kena usaha lah. Tapi rupanya dah buat macam tu, masih lagi dia bangun, panjat kursi, tutup loceng, sambung tidur. Dia ambil loceng belakang almari, dia tutup, sambung tidur. Habis-habis dia malas nak bangun semua tu, dia ambil bantal, dia tutup telinga. Maknanya, kalau dah sampai 3 kali maksimum, benda tu berulang, kita masih buat lagi, itu dah bukan usaha namanya. Kena ada jalan lain. Jadi itu yang dikatakan usaha. Jadi, kalau kata masih dalam usaha, apa usahanya? Itu satu usaha. Usaha yang keduanya adalah secara doa. Dengan doa dan kita minta pada Allah. Kan kita ada doa yang saya selalu baca kalau kita solat jemaah zuhur kat surau tu, saya selalu baca doa tu. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka dinan qayyima wa nas'aluka al-afiyata min kulli baliyah wa nas'aluka tamamal ghina 'anil nas. Ada salah satu kita sebut tentang supaya Allah meringankan badan kita untuk beribadah. Part tu kena minta betul-betul. Tak pandai nak baca Quran Arab, tak boleh nak baca Quran Arab, tak apa, baca Quran Melayu. Doa minta Allah ringankan kita dalam ibadah. Dan kita tahu bahawa niat itu akan sangat membantu, lebih daripada 70% memberikan kekuatan kepada tubuh badan kita. Jadi kalau tak bangun-bangun sampai berpuluh-puluh tahun, tak bangun tahajud juga, niat kita tak cukup kuat. Azam tak cukup kuat. Sebab azam niat tu memang sangat membantu. Sangat-sangat membantu. Kalau memang tak bangun, memang kita tak cukup azam. Saya berani sebut sebab saya dah buat. Dan saya pernah juga di tahap yang azam tak apa nak kuat. Yang merasa benda tu lah sunat je pun. Jadi tak apa nak kuat, azam tak kuat. Memang kita tak bangun. Kadang-kadang terjaga boleh tidur balik. Kata ala 5 minit je. Tak percayalah kalau dah terjaga, tidur balik bukan 5 minit, 5 jam. Dan kita takkan terasa. Jadi syaratnya kalau dah sekali terjaga, bukan bangun, terjaga. Jaga ni bukan maknanya dah buka mata dah. Roh masuk je dalam jasad kita, terus bangun. Jangan sambung balik tidur. Sambung balik tidur, memang insya-Allah lambat. InsyaAllah berjam-jam memang tak rasa. Jadi maknanya usahanya apa? Usaha juga kalau dalam keluarga yang harmoni, kita boleh ajak sama-sama pasangan kita, anak-anak untuk sama-sama bangun awal. Usahakan dalam hidup kita, menjadualkan kehidupan kita sebagaimana jadual hidup Rasulullah SAW. Jadual Rasulullah SAW, lepas isyak jangan buat hal dunia. Lepas isyak
umum kan urusannya, jangan buat urusan dunia gitu. Lepas isyak hanya urusan akhirat. Urusan akhirat ni benda yang sangat umum gitu. Dan bukan kata baca Quran saja, bukan kata solat saja. Dah apa saja urusan akhirat itu dibolehkan, termasuk majlis ilmu. Kalau nak buka TV pun, itu kalau ada kuliah, ada misal forum perdana, dulu ehwal Islam kan malam kan, ada ada yang bersifat ilmu, itu tak apa. Tapi kalau lepas isyak baru nak buka filem, drama, yang itu memang out lah, terkeluar daripada garisan yang Nabi SAW suka. Nabi SAW ajarkan. Lepas isyak mula buka handphone, menyelesaikan urusan-urusan dunia. Kan? Urusan dunia selesaikan semuanya sebelum tiba waktu malam. Malam bukan lagi urusan dunia, itu urusan kita nak menghadapi kematian. Kita tak tahu kan tidur malam ni, kita bangun ke tidak esok. Kan? Kalau kita masih lagi leka dengan urusan dunia sebelum tidur, itu menandakan kita tak siap sedia dengan kematian. Apalagi dalam musim corona, mungkin kita tak merasa kita akan kena, tapi kita tak tahu kematian tu bila. Dan